Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ini atas permintaan sahabat kita, Anam. Hari ini saya akan tunjukkan macam mana saya menyemak audio rakaman yang telah dia buat. Okey, kita mulakan dengan di sini saya dah buka ni. Dah buka dah auditions. Ini OBS untuk rakaman ni, manakala sekarang kita buka Telegram. So ini Telegram dakwah hadis. Telegram dakwah hadis. Kemudian saya akan semak apa yang sahabat kita Anam minta. Okey, minta. So macam mana saya menyemak audio yang beliau telah proses. So mula-mula yang dia proses pada -6 dB. Buka yang ni, mana audio ni. Okey, kita buka yang ni, show in folder. Show in folder. Okey, sini show in folder, dan kita semak dia kita open dengan Adobe Audition 2020. Okey, ini adalah audio yang dia telah buat. Okey, pada dasarnya audio ini, perhatikan pada kedudukan mouse. Audio ini adalah pada sekitar -3, -2, -1. So audio ini adalah sekitar -1. Untuk kita pertama sekali kita dengar sikit dulu audio ni. Ada kuasa. Sebelah pihak lagi tak ada kuasa. Aceh kata, okey, ini adalah spektrum bunyi, menunjukkan frekuensi bunyi. Manakala di bahagian bawah ini adalah menunjukkan kekuatan bunyi berdasarkan kepada frekuensi dia. So kalau ikut di sini, frekuensi dia adalah kekuatan bunyi adalah pada sekitar 4 kHz saja. Untuk tu kita pertama sekali kita uji spektrum bunyi dia. Kita stop dulu, frekuensi analisis. Kalau kita tak ada frekuensi analisis ni, kita pergi kat window, kita klik frekuensi analisis ni. Klik frekuensi analisis, dia akan keluar frekuensi analisis ni. Dekat analisis ni kita semua kita scan dia frekuensi analisis. Kita scan frekuensi analisis. Okey, kita dah dapat dah frekuensi analisis dia. Okey, ini frekuensi analisis dia yang dia ada. Lepas tu kita marking dia sebagai merah. Ini frekuensi analisis kita marking saja. Okey, selepas kita tengok frekuensi analisis, kita akan tengok dia punya, sepatutnya yang mula-mula ni kita tengok metadata dia. Metadata ni adalah maklumat-maklumat yang tersimpan dalam mengenai spesifikasi audio ni lah, metadata ni. So kalau sama juga, kalau kita tak ada kat sini, kita akan pergi kat window, kita akan tengok metadata ni. Metadata sini kita akan tengok kat sini dia punya ni. So metadata ni untuk metadata ni, dan seterusnya kita pergi kepada amplitude statistics. So kita scan dia, kita scan pada keseluruhan audio ni. Okey, ini kita dah dapat dah dia pada keadaan 20 dfs. Okey, kita pergi satu-satu. Pertama kita pergi metadata. Metadata ni okey, kita besarkan, tapi tak apa, dia kat sini. So ini adalah nama audio ni yang kita save dia. Panjang dia adalah 1 jam 4 minit 40 saat .116. Ini panjang audio sini lah. Sample rate adalah sebanyak 1600 Hz, ataupun in sample Hz dia adalah 16 kHz lah. Channel mono. Di sini mono channel, bit depth 32 float.
So 32 float ni ini adalah satu bit depth dia. Siapa kalau nak cerita pasal bit depth ni panjang cerita tak payah. Sebab sebenarnya biasanya alat rakaman kita hanya merakam pada bit depth 16 kHz 16 kHz saja. Tetapi 16 kHz 16 bit saja. Tapi biasanya bila kita proses dia akan interpolated ataupun dia akan interpolated pada 24 ataupun 32 bit float. Bit float ni sebenarnya adalah apa, ataupun di sini tunjuk bit float ni kat bawah ni. Bit float ni menunjukkan berapa banyak titik-titik rakaman yang dibuat. Manakala format source format adalah 32 kilobit per second. Ini adalah format yang digunakan untuk MP3. Continuous 32 continuous ataupun bukan continuous, constant bit rate, CBR, constant bit rate. Okey, kalau audio ni kalau uncompressed size dia adalah 236.82 MB. Tetapi bila dia compress size dalam disk dia jadi 15.88 MB saja. Berbanding situ. Kalau audio ni dalam bentuk wave format, inilah size dia, 236.82 MB. Ini yang belum dikompres. Sebenarnya MP3 ni dia compress audio tu. Dia punya compressor algorithm dia hanya developer saja yang tahulah. Saya pun tak tahu macam mana dia kompreskan wave tu kepada MP3 yang bunyinya hampir samalah. Okey, ini adalah soft format dia. Yang lain tak ada apalah. Tak perlu ini adalah apa tagging yang kita masukkan. Boleh nak masukkan tagging apa-apa lagi lah. So apa-apa tagging yang kita boleh masukkan dan banyak lagi lah. Dia punya dia punya setting dia tak perlu kita tak perlu tahulah. Okey, kita balik pada screen editing. Okey, seterusnya kita pergi pada amplitude statistik. Boleh besarkan. Okey, ini adalah amplitude statistik. So amplitude statistik ni kita tengok dekat sini. Mula-mula yang kita nak tengok adalah dekat bawah ni. Sebuah standard dia ITU, standard ITU, international standard unit. Loudness ialah pada kadar 20.5. Untuk makluman, 20.5 ni pun dah kira satu bunyi yang kuat lah. Bunyi yang kuat dan sesuai untuk digunakan. Untuk makluman, di ITU standard ni untuk Eropah menggunakan 24 LUFS, manakala untuk US menggunakan -23 LUFS, ataupun either way saya tak pasti. Eropah dengan Europe bezanya satu saja, satu -1 saja atau satu saja beza dia. So tak perlu dipertikaikan sangatnya. Tapi biasanya untuk penyiaran dalam kita buat siaran untuk buat video untuk media sosial, tak kira di YouTube ke, di Facebook ke, di mana-mana ke, Instagram ke apa ke, ataupun di mana-mana media sosial. Media sosial biasanya kita akan setkan kepada -18 ataupun -19. Tapi -20 ni adalah dah cukup baik. Ini 20.5 dah cukup baik untuk kita. Untuk diingatkan di sini juga, ini adalah dalam bentuk minus. Tetapi kalau boleh jangan lagi tinggi daripada -15. So sebab benda ni dalam bentuk minus, so lagi besar mana lagi rendah, lagi kecil maknanya lagi tinggi. So jangan lebih daripada -15. -15. Sebab itu kebanyakan profesional dia akan yang buat dekat audio dekat YouTube ataupun mana-mana, dia akan setkan pada -16. Itu saya cuba buat pada -16 kekuatan dia. So kalau kita tengok sini, average
average amplitude tengah-tengahnya adalah pada 49.33. Ini maknanya bawah pada ni ialah bunyi yang tidak diperlukan lagi lah. Maknanya maksimum ialah pada 6.01 dB, maksimum average pada 1.8. Ini tak perlulah, ini yang silent, yang paling rendah sekali. Yang lain-lain tu peak paling tinggi pun pada minus 1.09. Maknanya sekarang ni audio ni tak ada yang clipping lah, sebab dia masih lagi dalam minus. True peak pada 0.96 dB. So audio ni tidak ada yang clipping. So audio ni semua di bawah pada kosong. Lain tak ada lah, ini sama lah, measure bit depth semua sekali ini kita yang tak perlu kita ketahui lah. Okey, seterusnya kita pergi pada frequency analysis. Bila kita pergi frequency analysis, inilah analisis frekuensi. Ini adalah frekuensi yang suara kita yang keluar. Sebenarnya kalau kita tengok sini, okey, kita boleh besarkan di sini. Kita hanya scroll saja, letak dekat bawah ni, scroll saja ke depan ataupun ke belakang untuk kecil dan besarkan dia. Okey, kita tengok yang di bawah dulu. Sebenarnya bunyi di bahagian ni, di bahagian 50 ataupun 60 ataupun 70 bawah ni, ini bunyi bahagian ni, sebenarnya bunyi ni bukan bunyi suara manusia. Ini adalah bunyi gangguan daripada bunyi kipas ke, angin ke, ataupun apa-apalah. So yang mana kat sini kita bunyi ni kita tak perlukan, bukan bunyi suara manusia. Manakala daripada 80 hingga kepada 200, sini dari 80 hingga ke 200, dekat sini lah sepatutnya kita boleh tingkatkan lagi. Ini adalah ruangan low bass, bunyi macam tu lah bunyi yang low bass. Manakala daripada 200 hingga kepada 800 sini, ini adalah bunyi bass. Ini dia. So keadaan audio ni, bunyi bass dia adalah agak normal lah, biasa lah. So kalau nak sedap lagi boleh tingkatkan lagi. Mana sekarang ni bunyi bass average dia pada minus 20, antara 25 hingga 30 dB average lah, bukan apa kekuatan sebenar mungkin tinggi lagi, tapi yang ni diambil sebagai average pada keseluruhan bunyi tersebut. Okey, so contohnya saya nak tunjukkan sini. Contohnya saya play. Bila saya play, okey, tengok. Okey, yang line hijau tu menunjukkan bunyi-bunyi yang kedengaran lah, frekuensi yang keluar. Adik-beradik tak disebut dalam Quran, tapi disebut dalam hadis. Okey. Daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Okey. Saya stop dulu. Nak kecilkan besar dia double click ya, pergi dekat ni double click ya kat sini, okey dia besar. Ayat ini. Okey, kita besarkan balik ni untuk memahami frekuensi analysis ni. Okey. So, disebabkan audio ini dibuat pada apa? Ataupun kejap lah, saya alih kejap. Saya mati data ni, saya tuangkan. Okey, besarkan. Okey, disebabkan audio ini dihadkan kepada 1600 Hz, 16,000 Hz, 16,000 Hz. Audio ini hanyalah sekitar daripada 0 hingga 8,000 Hz saja. Dia separuh saja. 8,000 kHz, 8,000 Hz saja. Sebab dia automatik untuk audio mono, dia akan jadi separuh. Tapi kalau audio stereo, dia akan turun lagi sehingga mungkin 6. Sebab dia ada pembahagian dia antara dua channel tersebut, channel left, channel right. So untuk kat sini kita lihat audio dirakamkan sehingga
hampir kepada 8,000 Hz. Memang dia macam tu sebab ini adalah ruangan untuk satu free play lah ataupun leeway dia atau kebebasan dia. Itu kena cerita, panjang cerita lah. So audio ni kalau biasanya lebih daripada 80 ni pun kita tak dengar dah sebenarnya. Kita dah tak dengar dah. Kita dengar lebih kurang dalam 50 ataupun 60 saja yang kita boleh dengar. Dia audio ni satu hal lah, audio ni kalau yang low frekuensi sini kita boleh dengar walaupun perlahan. Tapi kita perlahan kita tak dengar, tapi bila kuat baru kita dengar. Tapi kalau audio high frekuensi ni perlahan pun kita boleh dengar. So contohnya lah, nanti saya akan tunjukkan lah contohnya. Saya ambil frekuensi sini lah contohnya. Kita tengok yang ni dulu. Okey, audio ni dia punya average dia ataupun dia punya ni tadi saya kata sehingga 800 ni ialah base, manakala yang 800 sehingga dalam 2000 lah, sehingga 2000 ni ini ialah mid range. Ini suara pertengahan. So kalau kita nak adjust bass, kita adjust yang 800 ataupun 600 ke bawah lah untuk adjust bass. Manakala daripada 600 hingga kepada 2000 ni kita adjust mid range. Maknanya kalau ada suara treble tu apa semua sekali, itu adalah treble tu ataupun Twitter tu, kita adjust yang bahagian ni. Kita tingkatkan bunyi bahagian ni. Kita tingkatkan bunyi bahagian ni. Okey, itu ialah frekuensi kita lah. So kita dah tengok metadata, amplitude, statistik. Itu saja kita nak tengok analisis dia. Analisis audio ni. Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana audio spektrum bunyi. So saya pergi sini. Okey, saya dah buat apa ni. So kelebihan software ni, dia dapat kita boleh, dia macam boleh edit semua bahagian. Okey, kita tengok sini. Ini audio daripada 100 hingga kepada 4 kHz. 4 kHz lebih lah. Dia punya, ini adalah audio yang utama yang dirakam. So selebihnya tu dah tak dirakam. Ini adalah spektrum suara Maulana Abdul Hadi, dia memang setakat ni saja. Selebihnya itu adalah harmonic sound dia untuk bunyi treble dan sebagainya. Itu kelebihan Maulana Abdul Hadi, suara dia rendah. Dia lebih pada bass. Manakala kalau banding suara Ustaz Jar, dia sampai ke 6 kHz. 6 kHz dia punya spektrum bunyi dia. Suara awak tak sama. Biasanya suara orang lelaki ni lebih rendah banding suara orang perempuan. Suara orang perempuan ni dia lebih banyak treble daripada bass. Manakala suara orang lelaki dia banyak bass daripada treble. Itu biasanya lah. So suara ni dikeluarkan, sebenarnya tekanan bunyi yang kita keluarkan tu berbeza-beza. Itu menyebabkan suara bunyi berbeza-beza. Okey, untuk tengok kat sini, kita tengok bunyi bass. So saya ambil kat sini, kita ambil daripada 100 sehingga pada sehingga pada 600. Okey, ini adalah bunyi bass. Okey, ini bunyi bass. Dengar, ini hanya kalau boleh perhati kat sini, dekat line hijau ni yang saya pun bawa sikit sehingga 120. Okey. Ini adalah bunyi bass saja. Bunyi bass saja. Yang mana boleh tengok di spektrum kat tepi ni, kat mana yang dia keluarkan tadi. Dan dengar. Okey, sorry. Dengar saja. Kalau saya isteri, pukul dengan kayu sandal. Teruk nanti dia sedang mengandung, tengok juga. Dia kata, dia pukul, teruk. Lihat di sini bunyi je ada bunyi bass saja. Dia akan keluarkan bunyi bahagian ni saja. Ini bunyi bass sahaja. Manakala bunyi yang di bawah ni sebenarnya bukan bunyi suara ni, bunyi ada lagi gangguan-gangguan lain lah. Bukan suara manusia lah. Tapi kesalahan yang dibuat oleh ini dua kali.
Okey, ini bunyi bass saja. Kemudian Sebab dia pukul tu gugah. okey, saya tunjukkan sekarang ni bunyi mid range saja. Saya akan tunjukkan bunyi mid range saja. Saya ambil daripada 600 ni sehingga 2K. Sehingga 2K. Okey. Bunyi bahagian ni ya, kita ambil yang bahagian yang ke atas sikit. Okey. Ini bunyi mid range saja. Tengok frekuensi dia akan bunyi, dia akan keluar bunyi yang mid range saja. Okey, tengok apa beza bunyi dia. Okey. Seterusnya kita dengar bunyi untuk bunyi treble lah ataupun bunyi treble dia treble ke atas lah. So sama ada boleh dengar atau boleh dengar. So bunyi ni, bahagian bunyi ni daripada ni bunyi ni sangat kecil sebenarnya. Tapi kita tak boleh dengar. Tapi kalau kita kena amat betul-betul, kena pakai earphone macam saya pakai ni untuk dengar bunyi dia. Kalau bunyi setakat bunyi speaker saja mungkin kita takkan dengar. Okey, cuba. Okey, itu saja bunyi. So tak apa, sekarang ni kita dengar bunyi keseluruhan dia, bunyi gabungan semua bunyi daripada bass, mid range dan juga treble. Kepada isteri dia ni, mana So suami ni. bunyi kita tengok bagaimana bunyi. So sebenarnya kalau kita tengok spektrum ni, warna yang terang ni menunjukkan kekuatan bunyi, yang malap ni mana tak ada bunyi lah, yang merah ni pun mana bunyi perlahan. Itu saja kita dah tahu. Sebab dia pukul tu guguan, anak jatuh. Kelebihan software ni kita boleh buang. Kalau kita nak buang bahagian ni kita boleh buang, kita boleh delete saja. Padu dia pun mati. Kita boleh padam bahagian ni saja kalau kita nak padam. Kita delete saja. Tengok. Delete saja. Dah padam dah. Jadi untuk anu ada okey, contohnya saya undo dulu. Okey, contohnya sekarang ni saya cuba buangkan bunyi mid range daripada 600 hingga 2000, daripada 800 700 dah sampai ni. Okey, saya buang bahagian ni. Saya buang bahagian ni sehingga 2000. Okey, cuba saya buang bahagian ni, saya delete saja dia. So dengar macam mana bunyi tanpa mid range. Tapi kesalahan yang dibuat oleh isteri ni dua perkara. Pertama, guguan. Sebab dia pukul tu guguan, anak jatuh. Mati. Yang kedua, mantu dia pun mati juga. Jadi untuk anak ada hukum Okay. lain. Nampak tak situ? Ibu yang Dia mati. kita ambil dua bahagian lah. Bahagian mid range dan juga bahagian Asalnya bunuh bahagian bass dan juga bahagian tweeter saja, tanpa bahagian mid range. kecuali bayar. Dan kita dengarkan ke ujung sini macam mana beza dia bunyi dia. Bayar dia. Untuk mati ibu dia saja, dia hanya 100 ekor unta. 100 ekor unta. Dan untuk anak yang gugur tu 1 orang hamba. Beza bunyi dia macam mana. Jadi 100 ekor unta campur dengan 1 orang hamba. Okey. So dekat situ kita perlukan kita undo lah. Dekat situ kadang-kadang kita sekarang ni kita perlu pandai main equalizer lah. Sama ada kita nak main equalizer berapa spektrum dia. Contohnya sekarang ni kita pergi ke effects, kita pergi kepada filter and equalizer, kita pergi nak buka 30 bands ke 10 band ke 20 band ke, terpulang lah. So, saya tunjuk kat ni 30 bands.
So dekat mana kita nak, berapa frekuensi mana yang kita nak naikkan, frekuensi mana yang kita nak rendahkan, apa semua sekali lah. So kat sini pun dia dah ada preset dia. Kita nak pakai apa, lokal ke apa ke, ini ke, contohnya attack booster. Okey, macam mana? Okey, ini dia tingkatkan kepada yang tinggi lah. So sekarang ni sebab audio ni sampai 8 kHz dia akan sampai ke sini lah yang efektifnya. Yang atas ni tak perlu lah. Okey, ini equalizer. Tapi saya tak suka gunakan apa graphic equalizer ni. Saya gunakan dia parametrics. Saya guna effects, noise reductions, filter equalizer, parametric equalizer. Parametric equalizer ni, okey, saya buat default dulu. Okey, dekat sini kita boleh terus adjust dia, bunyi dia. Dan kita boleh dengar terus. Contohnya saya ambil kat sini ya. Saya play. Ditinggalkan oleh si mati. Okey, sekarang ni biasanya saya akan turunkan apa yang bawah ni sehingga 48 dB. Saya buang terus bahagian bawah ni dan saya alihkan yang ni kepada 75. Hutan si mati yang ada bayar dulu. Lepas pada dua itu barulah lebih tu sakau. Okey, tengok. Walaupun saya adjust kat sini, bunyi suara tak ada beza. Tapi time beramal, pasal off ini bunyi asal. Bila saya on ni, ini bunyi yang dah di equalize. Okey. Kemudian biasanya saya akan kat sini saya akan tingkatkan kat sini saya akan tingkatkan ni yang nombor 1 ni. Jadi ni saya akan tingkatkan kepada dalam 6 dB saya tingkatkan. Ingat boleh. Ayat Quran beritahu wasiat. Boleh nak 9 dB pun. Nabi tingkatkan di 9 dB tapi saya akan narrowkan sikit kepada sini saya letak 6. Sangat penting. Lagi besar nombor bawah ni lagi narrow. Dia turun. Okey, nampak lagi narrow. Dan kemudian pada yang kedua ni adalah bass. 200 kHz ni, ini bass. Ini bass ni saya akan lagi tingkatkan sikit pada 6 ataupun lepas tu kalau dua-dua selesai barulah 6. Orang hidup ni kan bukan harta dia sehari. Okey, 6 dan ini saya akan lebih wide-kan lagi pada 1 ataupun kecil dari 1 lagi. Jadi sudah kita tahu kaedah tu. Jadi dalam pelaksanaan hutan kena perbezaan bunyi dulu. Tapi dalam Quran wasiat disebut dahulu. Hikmahnya tak dia. Tak terlampau tinggi dan tak terlampau rendah. Dan biasanya saya pun akan rendahkan sikit dekat ni pun narrow juga kepada sini kepada 12. Adik-beradik semua sport. 12 dan saya akan narrowkan dia, saya akan turunkan dia kepada 3 ataupun 6 jugalah. Adik-beradik seribu ataupun 4 kali separuh. Kat sini. Masing-masing boleh menerima persatuan. So, satu boleh beza tak bunyi? Sekarang bunyi yang apa? Yang ni saya tengok bunyi, saya cari bunyi tempat bunyi yang padat sikit. Duna banil allati. Kat sini bunyi padat sikit. Saya play ni. Fatwa yang telah kamu dapat daripada Abu Musa Asy'ari itu salah. Okey, dengar betul-betul. Ini adalah bunyi kemudian yang telah di equalizer. Kalau aqdi fiha, aku akan bagi keputusan. Sini aqdi makna aku akan bagi keputusan fiha pada mereka. Tetap pusaka ni. Okey, lihat di sini sebab saya dah tingkatkan equalizer ni, dia akan ada clipping. So untuk elakkan ni saya saya turunkan sikit ke sini, saya turunkan sikit 3 dB. Minus 3. Minus 3. Orang ni tak layak. Maka aku nak beritahu ni hak daripada Nabi lah. Apa dia? Lil ibnati an-nisfu. Untuk anak perempuan memang dapat separuh. Tapi anak perempuan seorang ni saja ada. Tak ada anak-anak lelaki. Okay, ini bunyi yang di equalize. Masalahnya pewaris cuba dengar bunyi asal. Untuk anak perempuan tu dia akan dapat separuh.
wal ibnatil ibni bagi Okey, cucu cuba dengar perempuan betul-betul sebab daripada kalau anak dengar lelaki. dengan apa dengar Bukan dengan apa speaker cucu memang kita tak perempuan daripada dapat anak lelaki nak ada seorang juga itu beza akan sangat, dapat tapi kalau kita 1/6. dengar dengan earphone Itu just dapat kita 1/2. akan jadi lebih Ini dapat 1/6. lebih 1/2 jelas. campur 1/6 akan Ini jadi tanpa equalizer 2/3 dan saya on sekarang. daripada seluruh. Sekarang dah bunyi yang ada equalizer. Okey. 1/2 Itu campur yang dengan dapat saya 1/6. tunjukkan di sinilah. Takmilatus sulusain akan menyempurnakan So, jumlah tak payah apply lah sebab kita bukan nak edit audio ni pun, so Sulusan nak tunjukkan ni. Jadi 1/2 anak perempuan dapat, 1/6 cucu perempuan dapat, campur 2 tu makna 2/3 daripada harta tu telah dibahagikan. Apabila 2/3 sulusain telah dibahagikan, banyak mana tinggal? Kata bunyi lagi 1/3 saja meresek lah. Wa ma baqiya dan baki lagi itu. Okey, ini kira Jadi bunyi asal 1/3 dia. lagi itu. Okey, itu saja yang saya nak tunjuk kat sini. Okey, saya stop dulu. So kita pergi balik pada bunyi yang audio yang kedua. Audio yang kedua tadi yang ni. Okey, audio ni kita buka audio ni, show in folder. Okey, open with. So tengok metadata dia. Application analysis kita scan dulu. Scan dulu dia punya bunyi apa, kita scan dia punya average bunyi dia lah. Okey, dah dapat dah ni. Okey, audio ni pada dasarnya lagi kuat daripada audio yang tadi. So sebab dia lagi tinggi, dia punya peak dia lagi tinggi. So kita boleh tengok tadi kalau audio tadi pada 20.5, sekarang ni amplitude statistik dia, kita scan dia lagi tinggi. Definitely lagi tinggi. Audio ni clipping. Tapi nanti saya cakapkan metadata dia. So metadata dia tidak ada perbezaan dia. Okey, tak apa, kita tengok sini. So kita tengok metadata dia sama saja, 1632 dan juga 32 kilobit per second. Tapi dia dah ada amplitude statistik. So tengok ni, peak amplitude 1.51 dB berbanding dengan audio yang sebelum ni ialah minus. So dia setelah tingkatkan dia clipping sehingga 1.51. Kalau clipping 1.51 ni masih boleh diterima lah, walaupun tak ni, tapi jangan dia terlampau dia panjang. Kalau dia sekejap-sekejap dia clipping ataupun 1-2 peak saja yang naik atas tu, tak apa, kita tengok ni. 1-2 peak saja yang naik atas tu tak ada menjejaskan sangat bunyi lah. Tapi kalau banyak dan lama ni maksudnya lebih daripada 2 second. Dia lekat situ, dia akan apa, dia akan bunyi pecah. Kalau setakat bunyi 0.1 second ke 0.5 second ke ataupun 1 second setengah ke, itu pun 1 second ke atas tu pun dah kira lama sebenarnya tu. Dia dah boleh obvious dah boleh nampak, dah boleh dengar bunyi pecah tu. Okey, dekat situ lah dah boleh dengar bunyi pecah tu. Okey, frequency analysis dia punya pun sama je, cuma dia punya average lebih tinggi daripada yang sebelum ni. Itu saja beza dia. So untuk tengok tu, kita tengok dia punya peak dia macam mana. Okey, tengok audio dah penuh, atas ni kosong, dia dah penuh kat sini. So kita tengok kosong sini, dia dah lebih kepada ni. Oh sorry tadi. Amplitude statistik tadi audio dia 16.89. Walaupun 16.89 ni adalah bunyi yang boleh diterima, tapi oleh kerana dia tidak melebihi ni, jadi dia akan bunyi tu. So untuk ni senang je.
untuk buat ni, kalau guna software ni, kita akan gunakan saya akan tunjukkan tadi macam mana dia akan buat. Saya akan buat dua-dua serentak tadi. Kita akan mesh loudness ni, mesh loudness dengan dua-dua serentak. Mana mesh loudness pada 16 LUFS, tolerance 2.5 loudness unit, manakala true peak kita buat 0.5 dBp. Okey, contohnya kat sini tu balik, dia dah ada peak ini, dia dah ada peak sebab kita buat secara manual ke ataupun komputer buat secara software yang render ni dia buat secara automatik, tapi dia tidak betul-betul mengawal true peak berapa, true maximum peak lah. Okey, kita pergi ni, kita ambil dua-dua ni, kita ambil satu, kita ambil dua sini, dua-dua ni. So dua-dua ni mesh loudness, kita run saja, dia akan automatically dia akan jalankan proses dia tu. Okey, sementara dia proses tu, saya tinggal kejap. So dia dah, sekarang ni dia dah buat ni. Okey, dah siap dua-dua. So tengok dekat sini, dia dah buat. So dia tak ada yang clipping, dia tak ada yang audio yang melebihi daripada kosong. So untuk audio ni pun, yang satu lagi pun sama juga. Dia selaraskan sama. So untuk ni kita boleh dia tengok sini, yang audio ni dia render kepada 16 LUFS, mana dia tambah lagi 4.31 dB. Dia tambah lagi 4.1 dB. Manakala audio yang kedua ni dia turunkan hanya 0.3 dB saja. Dia turunkan 0.3 dB jadi 17 LUFS. So total RMS dia adalah sebanyak, yang ni 17.6, yang ni adalah 18.16. 18.16. So kita tengok statistik dia, kita akan kena scan balik. Tengok, perhatikan kat sini. Okey, minus true peak adalah 0.5 dB. True peak amplitude adalah 0.5 dB. Tetapi dia punya average loudness dia adalah pada 16.95. Manakala yang ni pun sama, peak amplitude true peak ialah minus 0.96. Ini lagi rendah sikit. So bunyi dia kekal pada sorry tak scan lagi. Nampak tanda ni, mana dia bukan yang sebenar, yang asal. Okey, kita tak ada ni. Okey, tengok. Dia sekarang ni 16.34 LUFS. Yang ni peak amplitude dia pada minus 0.5. True peak amplitude pada minus 0.5 juga. Sama juga. So, kita bandingkan bunyi dia macam mana. Dapat 1/6. Jadi semua ni dapat saka. Lalu fatwa ini diberitahu semula kepada Allah, kepada Musa Asy'ari. Fa ukhbira Abu Musa, lalu diberitahu pula lah kepada Abu Musa. Fatwa awak, dua orang yang saja dapat. Okey, kita ada yang kedua. Yang ni. Talithul mar'atu min diyati zawjiha. So, kekuatan bunyi dia sama. Tidak boleh ambil pusaka daripada dia si mati. Walaupun si mati tu suami dia. Tapi audio ni audio yang yang hadis 8414 ni agak bergema sikit. Pusaka daripada harta dia yang kematian suami dia.
Jadi ini fatwa Sayyidina Umar. Tapi kalau nak gemuk ni, dia ada satu cara lagi Dia untuk buat buangkan gemuk ni. Cara mudah dia dah pergi pada pendek. effects, noise reductions, Lalu sahabat Nabi de-reverb. Dia De-reverb, bernama Dhahhak bin Sufyan okey. berkata pada Sayyidina Umar. Nampak? Berkata pada Sayyidina Umar. Bunyi, beza bunyi. Dah tak Bahawa ada, Nabi SAW pernah tulis surat kepada saya. ni tinggi. Masa tu Dhahhak Dia bin Sufyan patogen ni, dia ni tinggi. menjadi 6. amil Nabi, menjadi pegawai Dia untuk pecah. jaga satu So bahagian kita 5 saja. di satu daerah. Dia pegawai masa zaman Nabi. Pegawai zaman Nabi dia panggil amil. Jadi Nabi pernah tulis surat ke dia. Tulis surat dia. Nabi kata an uwarif, kamu hendaklah luluskan pusaka. Bunyi tak ada, Atau kamu bunyi hendaklah pecah bagikan tadi. pusaka wahai Dhahhak kepada isteri Asyam Ad-Dababi. Okey, kita kat sini. Kepada isteri. Itu isteri akan dapat. Selagi harta hak Okey. dengan sebab dia Ni dibunuh, tengok, tanpa orang ribet. kena bayar. Pembunuh kena bayar 100 ekor unta. Dia panggil harta dia. Bunyi gema, Jadi Nabi bunyi kata gema kepada ataupun dia, bunyi kamu reverb. hendaklah So luruskan sekarang sign juga on. kepada isteri dia, Bunyi. isteri kepada Asyam Ad-Dababi yang mati dibunuh, daripada dia, suami dia itu. Kena masuk juga. Bunyi tanpa Dia akan gema. dapat bahagian juga. So Bukan kita harta pakai, biasa-biasa. bila kita pakai earphone ni, Bukan kita harta akan suami lagi dia jelas yang dia lah. ada dah. Bahkan harta Dengar. dengan sebab orang bayar dia ni pun kena bagi. Saya paksa guna earphone sebab saya buat rakaman ni. Kalau saya tak buat rakaman, saya gunakan speaker juga untuk dengar. Tapi saya pakai speaker dia gini speaker yang bukan speaker cak ayam lah. Speaker JVC lah saya gunakan. Kita kata daerah kita ni suku Sakat. Wa kanat min qaumin akharin. Isteri kepada si mati yang dibunuh. Okey. So itu sajalah yang saya boleh tunjukkan untuk analisis audio ni menggunakan software Adobe Auditions ni. Okey, setakat itu yang saya tunjukkan pada malam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.